dapat jawab berapa isu yang saya bangkitkan tadi. Terima kasih. Terima kasih Datuk Speaker kerana memberi peluang kepada saya untuk mengambil bahagian dalam pembahasan rang undang-undang penilai, pentaksir dan ejen hartanah hartanah pindaan 2017. Datuk Speaker, ini adalah satu-satunya rang undang yang cukup rumit bagi saya, ya. Ramai tak faham bahawa undang-undang ini yang nampaknya cukup membosankan tetapi banyak isu-isu kontroversi. Saya tahu sebab selepas saya buat satu PC, press statement pada hari Khamis, saya telah menerima, pada hari Jumaat, saya telah menerima banyak telefon dan juga email dan WhatsApp daripada valuers dan juga project managers. Ya? Dan nampaknya mereka ceritalah banyak-banyak cerita background history ni. Bagi saya, I'm quite neutral dalam isu ni. Ya? Tetapi kita sebagai tugas kita sebagai ahli parlimen, kita kena menimbulkan isu-isu yang penting dan memberi point-point ataupun suggestions on the broad policy issue. Ya? Saya difahamkan secara historinya, ini perkara ini dah 6 tahun berturut-turut lawan dua pihak. Daripada property manager berlawan dengan valuers. Dan saya juga faham di Dewan Yang Mulia ini, perkara ini bermula pada tahun 2012. Terdapat Menteri Ong Kateng pada masa itu dan Menteri Chow Chee Hiong berlainan pendapatan mereka. One side on the property managers, another side on the valuers. Ya? Bagi saya, isu dia senang. Yang pertama ialah kenapakah rang undang-undang ini dimasuk pada hari Selasa, terus pada hari Khamis kita debat. First reading was done on Tuesday and now we're debating on Thursday dengan Parit Sulung tadi bermula. Maknanya, the speed of this bill raises a lot of fundamental question. Kenapakah urgent sangat isu dia? Bagi saya, dan saya rasa bagi semua pembangkang, bila kita lihat the speed of the bill, kita kena tanya soalan-soalan dia yang penting. Kenapakah cepat sangat? Ya? Bagi saya, yang saya faham, ini adalah satu bill yang penting untuk menjaga ataupun membuat satu sistem untuk kawal selia property management. Banyak orang kata property management ni macam cowboy town. Tak ada undang-undang langsung. Tembak saja semua orang. Ya? Itu saya setuju. Sebab saya pun duduk di kondominium. Penduduk saya banyak duduk di low cost flat. Komplain tentang property manager tak habis. Jadi saya memang setuju. Kita perlu adakan satu undang-undang untuk memantau, kawal selia, pastikan property managers are managed properly under regulation. Ya? Tetapi yang saya ragukan tentang undang-undang ini ialah kenapakah isu ini di bawah undang-undang valuers. Dewan Yang Mulia ini kena faham bahawa rang undang-undang valuers ini dia adalah di bawah bidang kuasa Menteri Kewangan. Ini logical sebab isu kewangan, isu valuation of property sebenarnya perlu dipantau oleh kementerian tersebut. Ya? Tapi tentang isu property management, saya rasa, pendapat saya, ianya lebih baik dipantau di bawah KPKT ataupun local housing. Sebab kita sudah terdapat Strata Management Act di mana isu-isu tentang common property telah pun dijaga, dipantau oleh KPKT. Ya? Bagi saya, saya telah menerima banyak cerita daripada valuer, kata semasa mereka pergi ke universiti, dia ada 10 program. Satu-satu programnya ialah isu tentang property management. Jadi mereka mempunyai knowledge tentang property management, sebab itu valuers patut menjaga rang undang-undang ini. Let me give you an analogy dengan izin. Saya praktis sebagai corporate lawyer 23 tahun. Ya? Tentang criminal law, kosong. Saya tak faham langsung. Ya? Tetapi sekiranya criminal lawyers have to seek permission daripada corporate lawyers untuk mendapatkan lesen practice criminal law, ini tidak munasabah. Saya bagi satu lagi analogi yang lebih praktikal lah. Ya? Katakan kita ada industri, dua industri. Satu industri kelapa sawit. Satu industri padi.
padi beras. Ya, dua-dua agriculture. Memang dia ada kaitan. Kita kena bagi baja, kena bagi air, bagi tumbuhan. Tetapi kedua-duanya sebenarnya di bawah dua kementerian lain. Padi beras di bawah agriculture, kelapa sawit di bawah komoditi. Why? Saya nak tanya dengan izin. Why are we ramming through property management yang pada amnya mengendalikan isu tentang maintenance, clog drains inside the common property, ya, dimasukkan bersama dengan valuation, itu satu exercise di mana isu tentang finance penting. Itu pokok dia. Are we rushing through a law dalam 2-3 hari ini di mana pokoknya, fundamental isunya, adakah Kementerian Kewangan sepatutnya memantau isu tentang property management? Ya. Jadi kita kena tanya soalan tu. Kenapa tidak menimbulkan satu rang undang-undang khasnya untuk property management? Kenapa dimasukkan ke dalam Kementerian Kewangan? Ya. Baik. Datuk Seri Speaker, saya merujuk kepada perkara lain, ya. Iaitu saya nak minta daripada menteri semua data-data macroeconomics dan juga cost benefit study untuk pindaan rang undang-undang ini. Di pejabat saya, saya mempunyai banyak intern. Dah sampai dekat 68 intern dalam 4 tahun ini. Tiap-tiap kali kita buat internship program, kita ajar intern-intern kita untuk menganalisa semua dasar-dasar policy. Pertama, kita ajar dia, pertama, apakah, what is the problem? Nombor dua, kita tanya how to fix it. Ya? Nombor tiga, kita tengok budget dia berapa. Nombor empat, implementasi. What is the problem? Kita perlu dapatkan data daripada menteri. What is the real problem? Apakah data ekonominya? Berapakah value di Malaysia? Berapakah value yang praktis property management di Malaysia? Mengikut perkiraan saya daripada pejabat, daripada staff-staff saya dan intern-intern saya, mereka buat research. Google, what we call desktop research. Kita dapat tahu bahawa terdapat 1,000 valuers di Malaysia. Daripada 1,000 ni, lebih kurang 200 practice property management. Dari segi property manager pula, kita kira lebih kurang ada 10,000 bangunan-bangunan di sini. Jadi kita buat satu andaian bahawa terdapat 10,000 property managers. Bolehkah 200 valuers do the work of 10,000 property managers? Itu yang saya minta. Saya bukan nak lawan undang-undang ini ataupun mengatakan kita tidak perlu undang-undang untuk kawal selia pengurusan hartanah. Saya nak minta menteri bagi data betul. Can this be done? Bolehkah 200 valuer kontrol 10,000 bangunan? Ya. Saya faham dalam rang undang-undang ini, board of the valuers, dia akan bagi 3 kerusi kepada property managers, ya. Tetapi mereka men-setkan guideline untuk dia. Guideline siapa boleh jadi property managers tu dikontrol oleh valuers. Dua distinctively different industry walaupun ada persamaan seperti yang saya kata padi beras dengan kelapa sawit. Ya. So we have to ask the minister, manakah cost benefit study paper? Will this transition be good and smooth? Bolehkah dia bagi 10,000 semua property manager menjadi di-registered sebagai probationary property managers, probationary property managers dalam satu tahun? Ya, di manakah guideline yang menunjukkan bahawa ini perlu berlaku? Nombor tiga, saya nak tanya menteri, berapa besarkah industri ini? Sebab tiap-tiap kali kita ke Dewan Yang Mulia ini, tak ada orang tanya. What is the financial implication? Kalau kita baca huraian, huraian kata dengan terus, kerajaan tak payah keluar satu sen pun. Memang, sebab rang undang-undang, semua kos dia dihantar kepada valuer. Valuer will have to decide. The government has no, they just wash their hand. Tak ada financial implication. Tapi saya nak tanya, apakah impact, berapa besarkah industri ini? Mengikut perkiraan saya semula, saya telah membuat kajian, ya, terdapat 1.5 unit residential unit di Malaysia. Tak ada. Saya bagi saya punya jawapan, saya minta dia confirm lah.
Kalau boleh tu, Menteri ya. Terima kasih, Dr. Sui Speaker. Good point also. Saya nak tunjuk bahawa terdapat 1.5 million units di Malaysia. Ya. Dan kalau kita duduk di kondo... Okey, silakan. Terima kasih, Dr. Speaker. Terima kasih, Ahli Parlimen Kelangan Jaya. Sebab saya pun tak berapa puas hati. Bagaimana ini bil yang mau mempercepatkan? Sebab ini kondominium punya fenomena, walaupun low cost atau medium cost atau high cost. Satu fenomena yang kekal. Dan masih sekarang ada banyak masalah. Tetapi kalau bagi hanya value buat saya ingat satu cadangan yang tidak praktik. Saya harap Ahli Parlimen Kelantan Jaya streskan dan tangguh ini bil dahulu bila sebab implikasi-implikasi yang sangat besar. Terima kasih. Terima kasih kawan baik saya. Saya rasa dia memang ada baiknya kita tangguh juga. Saya memang setuju sebab saya nak stress satu benda. Industri ini besar sangat. Ya, mengikut kiraan saya 1.5 juta unit pangsapuri ataupun low cost flat, termasuk low cost flat. Ya. Kalau kita kira minimum charge dia RM50, ya, maintenance fee. Ya. Minimum. Bagi tempat saya mahal tu. Tapi untuk low cost saja RM45, RM50. Kita pakai yang paling minima pun, kalau kita ambil 1.5 juta unit pangsapuri ataupun flat, kali RM50 sebulan, kali 12 bulan, jumlah fee untuk residential unit saja 1.5 bilion setahun. Ya? Tapi management fee ini bukan saja untuk unit residential. Terdapat juga unit-unit commercial dan juga macam shopping center commercial dan juga office-office. Ya? Jadi dalam fikiran saya juga, kita buat internet research, 130 juta kaki persegi untuk bangunan pejabat. Kali sewa RM3, ya, the rate RM3 per square feet, kali 12 bulan, kali 2% fee minima, terdapat 100 juta. The cost, the property management fee yang kita kena bayar untuk office. Untuk shopping center, terdapat 170 juta kaki persegi, katakan kali RM5 satu persegi, kali 12 bulan, kali 2%, 200 juta. Jadi maknanya, the entire industry is worth 1.5 billion plus 100 million plus 200 million, 1.8 billion. Ini bukan industri kecil, Dato' Sri Speaker. It's not a small matter. Jadi penting, kalau kita nak debat, walaupun implikasi pada kerajaan tak ada, daripada financial fiscal dia, implikasi kepada rakyat yang duduk di pangsapuri, low cost and high cost, ada banyak. 1.8 bilion, apakah cost benefit study? Adakah kerajaan sediakan cost benefit study sebelum ran through this legislation dah 2 hari? It is very very strange bagi saya. Silakan. Kuala Terengganu. Terima kasih, Dato' Speaker. Terima kasih sahabat saya berjaya. Saya sebagai seorang perunding dahulu sebagai arkitek, juga membuat satu analisa tentang situasi bangunan-bangunan yang disediakan, ya, di mana manajemennya amatlah mengecewakan dan membahayakan, bukan sahaja dari segi fizikal, keselamatan fizikal, tetapi juga dari segi keselamatan kecurian dan lain-lain. Contohnya, sekarang ni dengan density hidup di bandar begitu tinggi, stres untuk duduk dalam flat sudah lebih tinggi, ya, dan memudaratkan penduduk-penduduk flat tersebut. Dengan urusan yang amat buruk, saya rasa tekanan pada penduduk-penduduk amat tinggi. Dan ini mungkin salah satu sebabnya kadar jenayah begitu tinggi dan juga suicide rate pun akan timbul di bangunan-bangunan seperti ini. Jadi implikasinya amatlah mendalam dan meluas. Dan saya rasa perlulah kita tangguh dan kaji sedalam-dalamnya mereka-mereka yang akan mengurus bangunan-bangunan baru, high-rise flat, aluminium dan juga office complex perlu mempunyai kepakaran dan juga kaki tangan yang mencukupi dan kemahiran yang sepatutnya. Itulah. Terima kasih. Terima kasih. Dengan itu saya minta dimasukkan dalam ucapan saya. Memang social point itu memang penting. Ya.
Kalau property management itu tidak dijaga dengan baik, ya, kita akan dapat high criminal rate. Saya juga nak akan menimbulkan satu perkara pada menteri, nak tanya menteri lah. Sudahkah kita membuat kajian terperinci apabila kita migrate kepada valuers ni sebagai gatekeeper lah, kita panggil lah gatekeeper lah, saya tak nak panggil dia Alibaba ke apa, gatekeeper lah kepada property management ni, ya. Apakah impact kepada low cost unit yang perlukan property manager? Ya. Saya tak rasa Henry Butcher ataupun syarikat-syarikat besar valuer ni dia akan turun padang jaga low cost flat. Tak ada orang nak jaga. Low cost flat ni dia punya maintenance bayar 10%. Di kawasan saya yang paling best pun 50%. Kebanyakan 10%. It's a loss making venture. Kalau kita masuk semua ni rent through, walaupun property manager ada banyak yang cowboy lah, kita dah cakap tu, ya, yang tak boleh pakai, tapi mereka sekurang-kurangnya jaga low cost flat tu, ya. So I think, bagi saya dengan izin, I think we really have to ask ourselves, what are the data, what are the real implications from all this, selain daripada isu tentang adakah undang-undang yang kita bincangkan pada hari ini akan konflik dengan management, dengan isu Strata Management Act. Nanti kita lepaskan undang-undang, kita semua pergi property dengan valuer gaduh lagi pergi ke mahkamah, both using two different acts. Kita kena faham baik-baik. Jadi saya minta lah menteri, ya, kalau boleh, ini, this is very unusual to ram through a bill in 2 days, ya. Bagi semua data-data ekonomi, semua perkiraan berapa besar industri ini sebenarnya, adakah impact ini akan menaikkan fee kepada semua orang. Itu paling penting. Kalau ahli-ahli parlimen, kita biasanya orang kaya lah, betul tak? Middle class lah at least. Kita nak bayar 100 lagi untuk fee kita, kita tak terasa. Tapi sekurang-kurangnya, kita ada satu duty to the rakyat biasa yang duduk dalam flat low cost. Adakah impact dalam undang-undang ini akan memastikan kenaikan fee property management? Itu penting. Silakan. Terima kasih kerana Jaya. Terima kasih Datuk Sri Ketua. Saya tertarik dengan apa yang dikatakan oleh Kerana Jaya tadi, bahawa kalau kita menghalusi tujuan dan huraian kenapa pindaan harus dibuat kepada akta yang ini, jadi kita timbul satu masalah sama ada akta yang akan kita pindah, akta penilai, pentaksir dan ejen harta tanah 1981 ini harus dibaca senantiasa bersama dengan akta pengurusan strata. Tadi Kerana Jaya telah membangkitkan soalan yang pokok, tapi apa yang saya terasa hairan sedikit ialah kalau kita meneliti huraian yang termuat di muka surat 34 dalam RUU ini, pindaan ini dikatakan bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi mengasingkan amalan pengurusan harta daripada amalan penilaian dan perejenan harta tanah. Tetapi apa yang kita lihat di sini ialah seumpamanya yang ejen penilai, pentaksir dan ejen tanah ini, mereka semacam mencari satu pintu belakang supaya mereka dapat monopoli bukan sahaja kerja-kerja profesional penilai, pentaksir, tetapi juga mereka ingin memonopoli tentang tugas-tugas pengurusan bangunan-bangunan, terutama sekali yang pengurusan strata. Apa tambahan yang Kerana Jaya akan buat? Terima kasih, Jelutong. Saya rasa Jelutong menimbulkan satu isu yang penting, itu isu monopoli. Bagi saya rasa bukannya monopoli sangat, sebab saya telah dengar daripada valuer bahawa mereka akan beri project manager lain RM10,000 ni untuk menjadi probationary project managers. Ya, maknanya dia akan amalkan 1 tahun, tetapi if they say, saya setuju dengan Jelutong, kalau dia tolak 30%, maknanya 7,000 masuk, 3,000 tak boleh masuk. It's going to create some sort of monopoly. Bagi saya, terma yang lebih baik ialah terma gatekeeper. Kenapakah valuer menjadi gatekeeper kepada industri yang mereka belajar dulu satu subject matter dalam universiti? Bolehkah corporate lawyer jadi gatekeeper kepada Gobin, kepada kawan baik saya sebagai criminal lawyer? It makes no sense. Ya. Yeah?
Jadi saya minta lah, ya, Dato' Sri Speaker, with your understanding, bahawa Menteri perlu memberi semua data-data penting seperti yang saya minta. Saya tidak akan membuat satu keputusan pada tahap ini, ya, sama ada menyokong atau tidak, tetapi saya rasa saya telah menimbulkan isu-isu yang penting sekali untuk dibahas. Ya. Perkara-perkara teknikal yang lain saya akan bahas pada committee stage. Itu sajalah pandangan saya pada tahap ini. Terima kasih banyak.